Assalamualaikum. Hai semua, apa khabar? Nama saya Shmizi. Hari ini saya akan main Mark bersama Farkle. Yeah, game ni saya dah lama tak main. So, yeah. Last main bila beberapa bulan lepas lah. Saya tengok 7 bulan atau 8-9 bulan. Saya ingat lah. So, yeah, saya akan cuba tamatkan game ni lagi. Dan, yeah. Ni Farkle suruh cuba main balik. So, saya okey je lah. Okay. Dah setting. Bawa senang lah. Eh? OLED. Main dua. Dah lama tak main, hampir lupa nanti kenapa untuk inventory. Hampir lupa. Oh. Lama sangat tak main. Okay. Saya tadi macam tu kat. Malam. Tadi lah. Oh. Ya. Eh. Nice. Iron. Boom. Tak apa guys. Kita jangan risau lagi. Yang hari pertama. Dah lupa banyak eh. Game ni. Lupa banyak. Lupa banyak eh. Tuah. Saya memang kadang-kadang lupa sikit macam mana mekanik dia. Okay. Eh. Ow. Saya tak latihan apa-apa weh. Dah tak cukup. Eh, tak cukup. Kena ada ni. Bar. Ah, dah tak cukup. Awal. Lawan tu. Yep. Speedrun game ni. Speedrun eh. Kita tak boleh biar kan? Kan contoh lah game dia kan? Yap. Game ni kena speedrun. Bing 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 bing. Tak cukup pula. Mana rasanya crafting table lah ni? Crafting table eh. Okay, hari pertama menjelang. Okay. Malam pertama. Batu. Ada siapa nama Dave? Dave. Zee, dah bos belasah you spawn. Why you will? Ni, saya nak pakai batu. Dah lama tak jumpa misi you, memang. Tak, dia semua duduk kat sebelah you. Hebat mana? Okay, saya lawan you. Oh ya. Wah, ada yang buff. Wah, ini dulu awal. Dah nak cakap high tu. Okay. Oh, let. Nice. Okay. Alamak. Ay, semi aim. Okay. Kembali balik. Alah. Hello. Tak lawan apa-apa dalam ni. Banyak selawan ni. Alah golem. Lama tak main oi. Lama tak main dah lupa dah. Okey. Dah kena. Ya, mati. Okey. Bro, kena lebih. Macam mana ni? Apa lagi penting? Kerja sama. Memang kau jauh betul. Tak easy yang jauh ni. Saya okey ni buat itu ni. Dah cukup. Alamak. Okey, masak dulu. Terbalik, salah. Bunuh alam buih. Main kayu, mana ni? Boleh juga buat ni menang. Okay, sini. Okay, mantap. Okay, masa tu buka chest. Okay. Oh, ya. Aduh. Nice. Okay. Boom. Wings of Glory, legendary. Yep. Dapat. Cuba je lawan. Cuba je dapat. Yay. Di media ada main mark eh. What? Duit banyak kan? Pergi kat village tu. Ada village je? Tahu. Ada. Okay, saya buat dapat iron. Saya buat iron. Okay, iron untuk buat anvil. Alamak. Elemental ada kat sana. Sebab saya perlukan elemental. Okay. Kat sana ada elemental lah. Tak tahu. Ah, dah cukup. Jus! Mantap! Ini bagus. Iya. Tau. Tarik. Ayo. Dua. Tiga. Stop. Mati kau. Mati lah kau. Hahaha. Dua, empat, lima, enam, tujuh. Okay. Hei! Ah, kena. Wain dua. Kena. Haa. Ya, hai. Okay. Okay. Lah. Ah, tak guna eh.
buat apa lagi? Mana iron, mana iron ni? Mana iron? Ada village, mantap. Kamu siapa yang jual sword dengan laut pedang ni? Bos tak punya boh. Bro, mana? Tadi dia yang bagi pedang ke, yang jual pedang ke? Village saya ada banyak. Okey, saya ambil. Yeah, jumpa iron. Cuma dia datang tetap mizi datang balik. Fakir, macam mana progress tak? Saya dah full obamio. Yang miwa saya rasa tak ada progress langsung. Kosong eh, progress saya. Astaghfirullahaladzim, lupa pula. Dia pun masih letak saya punya tu. No. Akhirnya saya jumpa. Alah. Bushwood. Ah, sudah. I forgot. Saya ada tu. Okay. Saya ada X sebab saya beli. Cepat cukup ke? 12. Okay. Lari dulu. Astaghfirullahaladzim. Kacau. Amat sekali. Manual. Pedang. Okay, dapat. Okay. Lari dulu. Ui, mantap. Pedang apa? Pedang iron. Ui, ramai. Okay. Okay. Cool. Ui, aduh, headshot. Nice. Aduh, saya pula kena. Aduh, teruk ni. Damage. Baru sangkut eh. Sangkut moment. Ah, mati kau. Mesti nak obami mah. Saya banyak lagi ni. Nak. Mesti lah nak. Ni lah. Bro, mana ada dia ni? Jauh juga eh. Ini, sini. Jauh eh? Saya 22 obami. Boom, okay, punya. Okay. Oh, gigi. Peanut butter lah. Yes, more stamina. Lagi. Boom. Yeah, more stamina. Yang pinjap butter je. Boom. Oh tak, brokoli. Main duel bro. Mana dia dari jauh dia nampak. Dia datang. Okay. Nah, main duel. Apa ni? Oi. Orang tengok ibu tadi. Oh, anjing, aduh sakit. Jeng. La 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 la. Give me your head. Dah. Mati dah. Ancient core. Ancient core tu kat boss. Ni. Lagi satu ni. Lagi satu lagi boss ni. Satu lagi ground. Okay. Jom. Okay, nice. Okay, dah maju. Awal lemah. Uyuh, bazooka. Uyuh. Tak tahu. I don't know. Helmet dengan kasut. Cyber 5 in the world. Okay, ping. Pom. Helmet. Gold kasut. Bar nak sedih man. Okay, bom mium lambat juga. Okay. Cuba saya cuma cari buat material lah. Wait. Alah. Alah, hai. Okay, wait, cepat air. Oh, I see. Okay, nice. Bagi, datang. Oh, tak ada. Wih, kau blok saya, kenapa? Nice. Okay. Oh. 6, 13. Eh, tukar. Ini sama. Gerang. Wih. Bro, tak apa. Saya tak ada pedang lagi. Saya dengar satu je, dia jumpa. Yep. Oh, yap. Hey, saya punya barang. That's my stuff. That's my stuff. Dia hancurkan eh? Wah, my anvil. My anvil, bro. Nah, bro. Sedap eh merosak kabang ni. Bro, saya tengah masak. Saya tengah memasak weh. Eh, tadi dah terpedah. Bawa geng eh. Itulah, ramai weh. Bro. Tak lompat. Time dah habis. Memang timing. Alah. Oh, wow. Ah, tipu si woman. Mati. Aduh, tengok barang. Saya tak ada benda serang ni juga. Benda ni juga je serang. Benda lah. Bamiam. Pedang eh. Okay, nice. Okay, ni. Okay. Sampai 66 ni, saya dapat. Okay, Andra. Okay, terlebih ni. Ni, sekejap saya kena buang yang tak guna. Okay, buang. Okay. Hey, that's my stuff, oi. Awesome. Oi. Hey. What do I do? My stuff. Okay. Oh, mantap. Dua div electric. Right.
Eh, hey, kau tembak saya punya ni. Eh, hey, apa ni? 360. Itu main dengan beliau saya, saya seorang yang tak ada armor ni. Saya bagi orang tapi saya tak ada armor. Apa ya? Buat. Oh ni. Hi Gaiden, lama tak jumpa. Apa khabar? Dah makan? Apa lagi? Dua woi. I got two action bone. Sekaligus. Ah, tak kena. Mizi buat kerja tu saya nak. Ya, saya yang cari. Saya yang buat objek tu semua ni. Saya cari resource je. Resource. Saya cari resource eh. Sampai yang goal saya dah dekat 500 lah. Wow, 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 wow. Melayang. Melayang goal ni mesti buat. Wow, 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 wow. Eh, hey, hey, eh. Apa ni? Eh, hey, boss. Boss. Oh, lah. Oh, Grang. Grang eh? Haa. Apa, lawan je, lawan je, lawan je. Dia balik. Ah. Apa, lawan saja. Boleh lah. Aku lag, lag pula. Sangkut. Boleh kot. Eh, lag, lag, lag. Stamina, stamina, stamina. Oi, banyaknya wolf. Eh, rasakan saya, oi. Banyaknya wolf. Far. Dia bukan susah bukan tu. Si Grong ni buatkan susah si Gala ni. Dia kacau, oi. Dia nak serang Weaver datang mana. Nak. Nah. Nak intimidate. Tak, ni. Dah tak ada si Wolf. Dia kena kek ke ni. Ramai ada 3 Dave api. Main 2. Dia nak lawan ni. Banyaknya semua. Apa banyak long range semua. Tengok. Hmm? Aduh, kena bang. Eh, kena bang. Kena kena bang ke tembak. Kena tembak, kena sangkut. Dah sangkut dalam pun kena tembak, kena balik semua. Macam tu ada masa main dengan biasa. Saya kena kepung. Bagi warna hijau. Wow, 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 wow. Bapa mati. I almost died. Aduh, macam mana lawan ni? Ha? Macam mana lawan ni? Semua. Hmm? Bocak. Shoot. Oi, teruknya semua long range. Balik ke tu? Haa, nope. Tengok nyawa saya. Oh, lari je, lari je. Oi. Kenapa lari ni? La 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 la. Hai, tak habis kau tembak. Oi. Apa, saya tengok map. Pergi mana? Oh ya. Wow, sebelah-sebelah ya, okey. Kena kau memang kelakar tu lah. Kau pisau tu. Banyak lagi, woi. Banyak macam lagi. Kena pokok. Okey. Alah, tak habis lah. Ah, bos tengah. Dia tengah menyerang saya punya barang. Belah mana? Ha? Ah, belah mana? Tak, oh, jauh je dia lepas saya mati. Weh, seronok eh dia main pukul-pukul. Dia bukan special attack tau. Dia guna special attack semata-mata nak serang semuanya barang je. Main dua. Hai ah. Hai. Hai. Eh. Ah, mati. Ye, yeah, Mizi. Dapat. Ye. Yeah. Ah, sekarang mission kita pergi ke sini. Ya, yeah, on the way. Ding, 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 ding. Pam, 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 pam. Au, kena. Oh, pusing-pusing pukul-pukul. Dia main pusing. Dua-dua main pusing-pusing. Wah eh. Nah, ni kan heal. Ni kan heal. Tak ada benda nak heal. Alah, kenapa si miss? Nak serang tapi miss. Main dua. Oh, tak suka lah yang ni. Nak serang tapi miss. Alah. Eh. Lari tu, lari tu. Mati. No, oi, saya ni. Stamina. Mati. Stamina. Brokoli, nice. Nah, oh, kata. Boleh lah. Cuba tempat kerja. Mil. Kerja yang penting apa. Tapi, okay. Ya. Duit banyak. Kalau dalam duit banyak, cari access banyak-banyak. Yang baik tu. Satu, dua, tiga. Ah, salah letak, salah. Okay. Lalu. Ui, sebab main macam Fortnite eh. Okay, nice. Santai, nah. Santai. Ya, ya, ya. Lantai dia. Hey. By me. Okay, cakap dia. Eh, okay, belakang. Belakang. Basah. Asal guna piket, oi. Oh, yeah. Bro, what's I gonna pickaxe? I don't know. Okay, jom. Last. Okay. Cepat, sebelum masa hari nak terbit. Okay. Okay, bye. Okay, jom. Cepat, masa hari nak hancur. Hancur lah. Oh, oh. Jom, jom. Hai, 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 hai. Mana setampak? Ow, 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 okay. Dah. That was fast. Hey. Oh, saya dapat, main juga. Ya, brokoli. Bukan brokoli. Eh, hey. Aduh. Hmm, never mind. Saya tinggalkan polan rakun. Oh, golem. Apa golem? Baru dia Jason.
Okay, let's go. Okay, bus terakhir. Bus terakhir, let's go. Minum saya yang buat ni, kalau tak ada ni tak tahulah. Itu lah. Ah, curut. Okay, saya sekejap, saya letak benda sekejap. Okay. Boleh tak buat? Ingat kan? Oh, bye-bye. No, release it, no. No defense this time. Dia tak mampu nak duduk mampu jauh, jumpa pula. Habis saya nyuruk lah. Point duel. No. Bro, eh. Bro, ada lagu. Oh, lagu kuatnya. Tak, sama saya main tak lagu pun lagu memang bos. Tapi ni bro ada lagu. Balik betul. Ayah, betul kat ni. Sabar. Ayah, ready eh. Sabar, cara dia. Kalau dia macam nak keluar api tu, pusing dari kanan ke kiri. Tak dengar asal kau sebab lagu muzik cepat sangat. Pelanggan lah. Dah kosong terus. Mana? Tak, saya tengah ada. Eh, sini elak saya lupa yang part yang yang api tu tu. Api tu pergi kanan ke kiri. Dah saya nak tukar tu ya. Dah saya nak tukar buat lagu sikit. Okey. Apa sangat? Boleh lah. Lompat. Oh. Eh, weh, jom ke weh. Eh. Ayo, bye me. Buy me bro, buy me. Lompat. Ui. Hey. Okay. Hey, lagi sekali. Oi. Oh, lari. Kanan ke kiri. Okay. Eh, miss. Okay. Oh, wah. Kena pula. Hapus pay, oi. Oh, bye-bye. Lah. Lagu ni saya setting jap. Okay lah. Kiri, kanan. Every time lah, saya tengok. Tengok setting, oi. Lagi. Saya tak tahu, saya tengok setting. Au. Bangun pagi sebelum ke sekolah. Kena juga main dulu. Mama bekalkan mentega kacang sambil. Tak makan dah. Ifal, set. Okey, ambil lah. Ini saya taman nyawa. Uy. Kalau saya serang dapat taman nyawa. Tu lah. Dia ada last kill. Tak, saya serang angin pun tak menyawa. Main dua. Lari. Wah, why me bro. Ow. Okay, fireball. Santai. Oh, my God. Wuih. Yes. Bangun pagi. Aduh, kena. Ow. Buat nyanyi. Apa ni, oi? Bangun pagi sebelum ke sekolah. Tu efek broccoli ni. Oh ya. Turunlah kamu. Terang. Ya. Cuba. Terang. Serangnya sikit lagi. Nice. Mantap. Wei. Okey. Yeah. Wei. Sampai lagi. Okeylah, tamat saja video kita untuk hari ini. Adakah best tengok saya bermain game Mark bersama Farkle? Dan ya, saya banyak cut. Patutnya patutnya ia ambil masa sejam lebih untuk tamatkan game ni. Tapi saya cut menjadi dekat 20 minit. Sebab takkan saya nak tunjuk semua grinding saya tu. Grinding pecahkan pokok, pecahkan batu berpuluh-puluh minit tu. Baik saya tunjuk tu je, tunjuk part yang best je. So yeah, saya nak cakap thank for watching semua. Jangan lupa like, share, subscribe. Kalau ada kekurangan apa ke boleh komen. Dan saya Smizy. Dan kita jumpa di video premiere atau stream akan datang. Dan komen part mana yang kelakar. Okay, bye bye. See you soon. And tengoklah saya akan buat konten apa lagi.